Alang-alang abang nak balik kampung tu. Jom lah saya bagi motor satu abang nak. Oh, alah saya terlupa lupa tu saya. Pasal motor tu, saya bukan jenis yang gila mata duitan ni. Lupa pula pasal motor tu. Abang nak bagi betul-betul lah ni. Ha. Eh, ha, serius lah abang. Bukan nak tipu. Kalau abang nak bagi, saya orang kata apa pucuk digital ulang mendatang. Abang tanya kat saya ke apa? Ha. Saya saya bukan kerja kat sini. Saya memang smart bang. Eh, dah abang pakai baju ni. Baju ni kerja sini lah bang. Ya ke? Tadi kawan saya kata okey je baju pink ni. Baju pink ni yang kerja JPJ bang. Abang tak tahu ke? Oh ya ke? Manalah saya tahu. Pernah-pernah saya pergi bang. Saya daripada England tak ada pun. Baju ni. Vehicle. Saya tak kerja, saya tak kerja. Tak, tak. Bukan eh. Ha, bukan. Abang pakai baju ni. Ha? Ya bang, apa boleh saya bantu bang? Ni, abang belakang ni. Saya keluar motor Jap. Tak tahu. Boleh pergi tu. Tu ada officer. Ha, pergi sana. Kamu bos kat sini eh? Bukan. Saya bos ke? Ni. Tapi bukan kat sini lah. Oh, bukan eh? Ha, bukan. Oh, bukan baju ni bos kat sini eh? Apa bang? Tak dengar sangat tadi. Bukan baju ni bos kat sini eh? Ya, bukan. Tapi setahu saya baju ni je bos pakai. Ha, itu setahu awak lah. Setahu saya, tak ada apa-apa. Baju ni okey je. Alah, tadi saya pergi kedai. Jangan berlakon lah. Abang mesti berlakon kan? Berlakon? Apa tu berlakon? Abang pura-pura jadi rakyat biasa kan? Pada abang bos kat sini abang kan sebenarnya. Alamak, kantoi lah. Aduh, sebenarnya saya bos kat sini lah, kantoi. Tak abang, saya nak transfer nama bang. Eh bang, saya malas nak borak-borak kuat-kuat sebab itu kena halau bang. Saya nak tukar saya. Ni abang ni nak transfer kereta ni lah. Abang yang beg ni. Tapi dia. Dia nak transfer. Tak, saya tak ada apa-apa. Saya tak ada kena-mengena bang. Dia saja merumitkan keadaan. Abang minta ni bang. Abang minta motor ni bang kat dia bang. Motor macam ni bang. Barulah betul bang. Ni sini ada. Abang nak tahu bang. Saya ni bukanlah jenis ke minta-minta bang. Orang nak bagi kita terima je. Kita motor macam ni aduh. Amboi. Kau gegar aku. Tu ni kawan kau Fik. Kenal je. Oh kenal. Boleh tahan ke dia ni eh? Ya memang lah, dia ni memang pun. Dia kalau orang tisu ni, bahaya dengan dia ni, menangis-nangis. Dia tipu tu, dia kata ni paling rendah dia ada, mana ada dia macam-macam lagi. Bahaya, dia kalau bodek laki-laki ni bahaya, nanti orang tanggapan orang lain. Kalau nak bodek dia perempuan laki, okey. Jangan lah. Kalau laki-laki orang pandang serong je lagi kan, macam apa ada orang tu kan, duk share-share duit. Motor sesama macam lah. Saya pegangan kuat lagi bang, pegangan. Bromance bang, bromance. Bromance ni, saya risau kat bromance tu. Tukar lain lah ni. Tahulah bulan ni bulan pelangi. Macam-macam bang. Abang kalau tak ada saya bang, tak hidup bang dalam negara ni bang. Jom. Oh iya ke? Baru saya tahu. Tapi Fik boleh tak? Kita berdua je. Bang tolong bang. Lain macam bang, kita berdua je. Dah kata dah bulan ni bulan pelangi, kau tak nak percaya. Apa dah cakap tadi? Yang tu untuk buat keluar. Ya Allah. Ya Allah. Wei, okey Fik. Okey Fik. Saya tengah. Okey Fik. Tengah tolak motor. Tolak kereta. Tak apa. Okey tak? Ingat tak okey kau okay, bilang okay, bang, saya nak ikut abang boleh abang? Abang ni saya tak tahulah abang faham ke tak faham kan. Saya tak tahulah macam mana dengan abang ni. Kau ni susah-susah je Fik daripada tadi bawa aku pergi apa baju lepas tu kau bagi duit lagi, lepas tu bagi motor lagi. Itu caring kau ni. Mesti macam dah kenal lama dah kita ni. Walaupun baru kenal kejap. Betul lah. Tak adalah bang. Ni dia. Boleh tahan gempak ni. Kita parking kat bawah ke apa ni? Pergi sini. Saya tengok je ada orang tak dalam. Nak ikut ke? Ya Allah, boleh ingat pintu depan. Apa ni Fik? Kau ni masih itu belakang pula. Kau jangan macam-macam kena tangkap lupa, nanti. Ya Allah, lupa. Risau aku masih ikut itu belakang ni. Lagi kena tembak kan. Ada tutup. Baru tutup Sebab member saya nak buat IC ni. Boleh kan? Tak apalah, marilah saya buka sekejap. Boleh. Okey, jom. Sorry abang. Abang Remy ikut. Saya tunggu luar. Tu siapa? Pemerintah? Ya bang. Weh cuak ni. Kau pemerintah. Pemerintah tunggu. Jangan laju sangat.